Mechabot Magnus. Ha, nak tonton Mechabot 2D Astro? Tak ada masalah. Cuma tekan butang home kat kawalan jauh tu dan pergi ke bahagian kids. Dan tu dia, Mechamato The Animated Series. Sekarang korang boleh stream melalui Ultrabox dan aplikasi Astro Go. Dengan On Demand, korang boleh tonton Mechamato bila-bila masa aja. Jom tonton sekarang.